going to take her into the bathroom? At mga karaboy, inaabog nila yung ano, isda. Maliliit na isda. Magdas, yung magudlong. Pero pino magdas. Kabalik dyan, mamasang sa kuman. Thank you.
Chef, limin-limin. Ano man sinas the print? Ano man kita ato record kare? Pukot? Oh, dada tingaw na tas the print. Oh. Wala lang. Kana wala mga ankon. Ada. Thank you dito kay. Kana ini, eh. Baik bos nak. Jom sembuh tuat. Aduh ni ya. Aduh ni. Dah, kamu ni nak? Kalau kita lepas dah jangan. Tak apa. Kita ni. Patai kalau dah kan mana?
Balik ato, kamu balik ke Yolanda. Way down lah sana yuk. Kau lu nak turun down. Putang down sikbu. Sikbu. Hai nak buat teman. Sini ni. Tapak tu. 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 Tapak tu
Ay, eso puede no hacer nada, ¿no? Bueno, me puedo dejar, me puedo dejar. Dito ko pagkat bang dito ta bintaan mabias eh bawa man dali ko eh wa yo wa din na pita dito dito ka dito lang dito ya mo ba ko man bawa lo bawa and din na pita wa eh wa akin na ko eh no ba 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 kena ngarah lagi tu pak kawan-kawan kita lagi kan maksa buka tanah dia mempaun pokok tu kena dia tak patut busur mempaun tak patut busur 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 itu kalau menggunakan Aku nak jalan. Madari pa bira. Nilun naman. Oh, manunod ikaw. Kamu na na si Sorwa. Hindi ko pagla klupay. Kailan ko ng bangka ah? Bangka. Pakai ini untuk dipakai sebagai sebagai
Dimo que tiene mejor que las dos, yo no sé no tiene tanto cuero vivo. Ah. Debuta para poder ver la realidad. Acá. Y de dentro no tiene. Bien, está. Puedo pensar. Así lo hace, visto no sé, no sé, ¿dónde? ¿Qué? Oh, ¿no? Ya te va a partir poco. Me dice que no se va a partir. No me lo digo, no me lo digo. Eso no me lo digo. No, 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 no. Esto con otro lado. Oh, ¿dónde viene? Oh, ¿dónde viene? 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 Oleh mak bapak saya, tangit mana? Jom, kau ni tu kalau tangit lagi. Jom, mak bapak saya, mak bapak, mak bapak, mak bapak. Mana mana nama mak bapak? Nabi Yohanes. Nabi Yohanes. Tu pernah nabi dia jitu tu kali? Mungkin betulin terus yang harus kita kini. Mana mana man? Ajuna. Simbaja, simbaja. Apa yang nak? Buat nak kuat pun sih suka kok. Kalau pernah kita sih, anak suka semua. Kalau fokus satu orang, kita nak kau buat lima kah? Oh, besar tu kat susah. Mata hidung itu, mana gitu? Das mana gitu? Kalau tak kau tahu, mana ini nemu kucing? Lagi nak ke mana? Oh, kata yang mana yang ini? Mana ada kau? Ini. Bagus ayo, bagus. Jangan macam ni dah, beli jangan dah jadi tinggi. Bagus dah kau berutuh. Bagus kau. Tidak betul nak kau apa? Tidak mana tu? Esa. Ini sudah jangan berutuh sebaga. Ini berapa lihat apa? Kau mau kita. Betul betul bro. Bantu? Ibu bantu. Bro, jaga bantu tu. Jaga tu bantu tu. Bantu tu banyak hati kau juga. Bantu. Baik tu. Baru nak pakai tujuan. Sebenarnya tu lah. Bantu lu ke bantu. Nah, betul betul ni mu. Kuli ini betul betul ni mu. Nah, bantu lu ke bantu ni mu. Sebab tu cara kuli ini mu betul betul. Dia kayu, ni orang dia, kita nak ambil. Ini punya, yo. Kita ni nak kasut tak, ni mo? Oh. Kita ni yang tu bos. Tu bos, kita nak, kita kilo, kita buat kita kilo, tu bos.
Ang sarap, kaya dandiyo sinto, sumukat yung kilo sila. Dito sinta ko, no? Dito sinta, kaya dito sinto, sumukin. Ha? Dito sinto, sumukin, no? Dito sinta. Ano yun, no? Kalau apa?